Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera kepada semua murid. Hari ini anda bersama Sir Izzat untuk segmen Quick Revision Matematik Tambahan. Okey guys, apa yang kita nak bincang pada hari ini? Okey, hari ini kita akan bincangkan satu tajuk yang penting, iaitu berkenaan dengan objek dan juga image apabila fungsi diberi. Okey, kita akan lihat bagaimanakah cara untuk kita menyelesaikan masalah apabila melibatkan image dan objek. Okey, di sini saya akan ada berbincang dengan anda tiga jenis soalan. Okey, dan soalan ini adalah soalan yang agak popular dalam SPM. Okey, so ini adalah soalan pertama kita. Okey, fungsi f ditakrifkan oleh fx sama dengan bla bla bla, di mana x tidak boleh sama dengan kosong. Okey, dan cari pertama f5, b image bagi 1/3 dan c nilai-nilai x jika imagenya ialah 8. Okey guys, macam mana kita nak selesaikan soalan A ni? Okey, kalau anda lihat pada pertama ni, A, F5 ni apa maksud dia? Okey, F5 ni ialah 5 tu dulu. 5 itu bermaksud objek. Bermaksud dia ialah, A ini ialah cari nilai bagi image apabila objek dia 5. Itu yang dimaksudkan dengan soalan A. Alright, bagaimana nak selesaikan dia? Senang saja, kita cut and paste makcik fungsi kita tadi, iaitu 3, kita gantikan x dengan 5 dan kita akan dapat seperti ini. Alright, ini adalah kita punya fungsi. Okay, 3x tambah 5 per x, di mana x kita gantikan dengan 5, iaitu objek. Objek kita 5, kita masukkan saja 5 di sini dan kita selesaikan, dapatlah jawapan berapa? 5 15 tambah 1, iaitu 16. Itulah jawapan bagi soalan pertama, semudah ABC kan? Alright. So kalau anda lihat pada soalan kedua pula, soalan kedua ialah mencari image, mencari image 1/3 di bawah fungsi f. Apa maksud dia? Soalan B ini bermaksud ialah kita nak cari image. 1/3 pula ialah objek. Maksudnya ialah soalan B dengan A adik-beradik, mereka adalah sama. Cuma bezanya ialah soalan A dia dah ringkas f5. Tapi soalan B dia bagi dalam ayat yang panjang. So korang jangan takut. Okay, sangat straightforward. Alright. So nak cari image bagi 1/3. Maksudnya kat sini 1/3 ini ialah kita punya nilai x ataupun nama lain dia objek kita. So bagaimana nak selesaikan dia? Alright. Macam biasa, macam soalan A tadi, kita cut and paste makcik fungsi kita. Apa fungsi kita? Okay, 3x tambah 5 per x kan? Jadi apa yang kita boleh tulis ialah seperti ini. Kita gantikan semua nilai x kita dengan 1/3. Okay guys, inilah yang patutnya kita akan dapat. Okay, anda lihat saya salin balik fx kan sepatutnya. Now x kita ialah objek, di mana objek kita ialah 1/3. So kita masukkan nilai x kita dengan 1/3 dan masukkan ke dalam fungsi dan kita compute makcik ini. So berapakah jawapan yang sepatutnya kita akan dapat di sini? Alright, bila kita tekan calculator, okey, jawapan yang saya akan dapat di sini ialah sama dengan 16 juga. Okey, saya mendapat jawapan 16 juga. Okey guys, itu soalan yang kedua. Okey, mudah saja. Okey, bagaimana soalan ketiga pula? Cari nilai-nilai x jika imejnya ialah 8. Apa maksud dia? Sekarang beza AB dengan C, C sekarang kita diminta mencari nilai x apabila imej diberi iaitu 8. Bermaksud x ni apa? Objek. Kita kena cari objek. So macam mana nak selesaikan dia? Mudah juga. Copy korang punya function. Apa fungsi korang? Okey, fungsi kita ialah fx sama dengan 3x tambah 5/8. Okey, ini fungsi kita. Okey, ini fungsi yang kita ada. So sekarang macam mana kita nak selesaikan dia? Apabila imej ialah 8, bermaksud fungsi kita ini bersamaan dengan 8. Bukan x ganti jadi 8, tapi persamaan keseluruhan itu sama dengan 8. Selalunya di sini yang murid selalu buat mistake. Okay, mereka ingat untuk jawab soalan C ini, untuk check nilai x, mereka gantikan x dengan 8. So mereka gantikan x ini dengan 8. So salah. Okay, oh maaf, di sini ialah x. So
Mereka gantikan X lah, macam tadi kan. Ha, X kan digantikan 8. So, salah lah kan. So, sebenarnya sepatutnya equation ini sama dengan 8. Okey, sekarang macam mana kita nak cek nilai X? Pertama sekali, kita ada pecahan 5 per X. Menyusahkan kita. Bunuh pecahan itu. Macam mana? Kita darabkan semua dengan X supaya pecahan over X ini boleh dibatalkan. Jadi, kita akan dapat satu persamaan seperti ini. Dan kita jadikan dia dalam bentuk bentuk apa? Okey, anda akan lihat sebentar lagi. Okey, ini dia. Familiar kan dengan bentuk ini? Alright, dengan bentuk ini. So, sekarang kita daripada persamaan ini, sebabkan dia ada over by x, so kita darab everything with x, dia akan jadi persamaan kuadratik. Di sini saya telah menjadikan dia bentuk am, general form. Okey, so dari sini anda boleh guna saja kalkulator untuk mencari roots of the quadratic equation. Okey, untuk mencari punca bagi persamaan kuadratik ini. Yang mana A kita 3, B negatif 8 dan C kita ialah 5. Okey, dan saya tekan saja kalkulator. Alright, sebentar kita tengok macam mana. Kita tekan saja kalkulator, polinomial, select 2 degree, 3, negatif 8 dan juga 5. Dan jawapan-jawapan yang available diberi ialah 5 per 3 dan satu lagi ialah 1. Guys, ini jawapan dia guys. Okay, ini jawapan yang kita dapat ni. Okay, 5 per 3 dan 1. So sekarang kalau anda lihat, ini persamaan am saya dan sini jawapan saya. Saya tinggalkan satu ruang di sini. Kenapa? Sebab ruang ini sangat penting untuk kita tunjukkan macam mana kita boleh dapat jawapan. Itu sebab saya tinggalkan satu ruang untuk anda buat factorization ataupun nama lain dia kita panggil apa? Factorization, kita panggil pemfaktoran. Okay? So, daripada jawapan anda dapat, pemfaktoran sangat mudah. Just cut and paste jawapan root yang anda dapat. So, anda boleh tulis seperti ini. Okay? Inilah cara menjawab untuk soalan C. Daripada persamaan kuadratik, anda jump mendapat jawapan daripada kalkulator dan anda revert balik untuk dapatkan punca untuk mendapatkan pemfaktorannya. Okey, selesai soalan pertama. Okey, itu contoh pertama untuk soalan melibatkan image dan objek. Okey, dan ini pula adalah contoh soalan kedua. Berbeza dengan soalan pertama. Okey, so diberi bahawa GX sama dengan pecahan di mana X tidak boleh sama dengan K. What's that? Okey, satu. Cari nilai bagi K. Cari G1 dan seterusnya. Okey guys, macam mana nak selesaikan soalan macam ni? Okey. So sekarang kalau anda lihat, kita kena cari nilai K. Macam mana nak cari nilai K ni? Okey, nilai K ni macam mana kita nak cari? Okey, sangat mudah. Kalau anda jumpa soalan seperti ini di mana anda kena kira nilai K ataupun apa-apa huruf sebagainya, anda lihat terus di bawah ni, denominator ni. Okey? Di bahagian denominator iaitu 3x tolak 2 kan, pecahan ini 3x tolak 2 ni anda cut and paste dan let equals to 0. Okey? So cara untuk jawab soalan A, anda cut 3x tolak 2 dan anda let sama dengan 0. Okey, anda buat dia sama dengan 0. Okey, tugas anda ialah selesaikan. Maksudnya cari nilai X tu berapa. So di sini adalah persamaan linear, betul? Anda pindah-pindah ranah dapatlah nilai X, iaitu X sama dengan 2/3. Inilah jawapan yang anda sepatutnya dapat. Tetapi ini bukan ending dia. Soalan bukan tanya X, soalan tanya apa? Huruf K. Okey, so anda kena buat satu kesimpulan. Apa dia? Iaitu maka terus tukar X jadi K, iaitu K sama dengan 2/3. Very straightforward. Okey, sangat mudah kalau soalan seperti nombor A ni. Alright, itu soalan pertama. Okey, soalan kedua untuk cari apa? G1. Apa tu G1? Macam contoh soalan pertama tadi kan? Sebelum ni tadi, G1 bermaksud 1 ialah objek. Okay, find the image when the object is 1. Cari image bagi fungsi ini jika objek dia ialah 1. So, gantikan huruf X kita dengan 1. Ambil makcik fungsi ini dan substitute X with 1. So, kita cara dia ialah, okay, kita copy balik soalan fungsi kita tadi, iaitu
4. Okey, x kita ganti dengan 1. So kita akan dapat seperti ini. Okey, sepatutnya anda akan dapat seperti ini. 4 bracket 1 tambah 1 over by 3 bracket 1 minus 2. So anda selesaikan macam ini. So 4 campur 1 5 per 1, di mana jawapan dia ialah 5. Okey, so sangat mudah untuk soalan yang kedua. Right, jawapan dia ialah 5 eh, 5 per 1. Okey, soalan ketiga apa? Objek, cari nilai bagi objek jika, okey, ini ada pembetulan eh, bukan fx tapi gx eh. Jika gx sama dengan 2. Apakah maksudnya itu? Kita diminta cari objek tapi gx sama dengan 2. 2 itu image. Anda kena faham eh soalan ni, gx sama dengan 2 bermaksud image dia ialah 2. So, apakah objek jika image 2? So, apa yang anda kena buat? Cut and paste korang punya fungsi. Okey, apa fungsi kita tadi? So, soalan C, fungsi kita ialah 4x tambah 1 per 3x tolak 2. Dan fungsi ini kita samakan dengan 2. Okey, kenapa samakan dengan 2? Sebab, okey, kenapa samakan dengan 2? Sebab 2 ialah image dia. Okey, 2 ialah image. So, korang nak cari huruf X sekarang. So, korang kena pindah randa persamaan linear lagi dan kita akan dapatlah jawapan untuk nilai X. Okey, so kita pindahkan bawah, pembawah tu ke kanan dan kita akan dapat seperti ini. Okey, 6X pola 4 dan kita selesaikan persamaan dan kita akan dapat jawapan akhir. Okey guys, di sini saya akan terangkan macam mana kita dapat. Okey, pertama sekali ialah kalau anda lihat ini persamaan kita. Okey, kita punya fungsi, kita samakan dengan 2 dan kita pindahkan pembawah ke kanan. Okey, denominator we bring up here and then it become expansion. Okey, dia mengalami pengembangan. Okey, dia kembangkan dan kita jadikan x sebagai subjek dan final answer kita x sama dengan 5/2. Okey, itu cara untuk jawab soalan C. Okey, sangat mudah, right? Dan soalan ni, apakah image jika objek ialah negatif 1? Nampak? Soalan dia sangat mudah. Soalan sama, okey? Soalan dia sangat mudah, sangat direct. Cari image, right? Objek berapa? Negatif 1. Negatif 1 maksudnya ialah X. Okey? So, macam biasa, anda akan copy balik anda punya fungsi. Tetapi, semua huruf X anda gantikan dengan nilai negatif 1. So, kalau anda lihat di sini ialah, kita boleh tulis dalam bentuk ini. G negatif 1 sama dengan 4 negatif 1 tambah 1 over by. Okey, kita juga boleh tulis dalam bentuk ini. Cari nilai image. Okey, cari nilai image jika objek ialah negatif 1 bermaksud G bracket negatif 1. Ini objek. So, ini kita punya fungsi dan semua huruf X kita ganti dengan negatif 1. Dan kita selesaikan masalah ini. Dan kita akan dapat berapa? 4 kali negatif 1, negatif 4. Okey. Negatif 4 tambah 1. Okey. Negatif 3. Negatif 3 tolak 2, negatif 5. Dan kita dah dapatlah jawapan akhir kita iaitu ini. Okey. Setelah kita selesaikan dan inilah jawapan yang kita dapat. Betul ke ini? Please double check. Okey. Alright. So, 4x tambah 1 tolak over 3x tolak 2. Alright. So, negatif 3. Okay. Oh, sorry. Ah, betul-betul. Jawapannya 3/5. Okay. Calculator. Okay. Daripada calculator juga. Alright. Itu untuk soalan donkey. Habislah soalan kedua. Alright. Sangat mudah. Okay. So, apakah soalan ketiga kita? Soalan terakhir kita untuk hari ini. Ini dia. Penting eh. So, kita diberi bahawa fungsi sama dengan hx 4x tolak 2. Nyatakan image bagi 2. Nyatakan x dan yang soalan C tu nanti kejap kita tengok. Okey, apakah image bagi 2? 2 tu objek. Maksudnya, apakah image dia? So, macam biasa, cut and paste. Okey, korang cut and paste balik. Dia punya fungsi iaitu untuk soalan A. 4x tolak 2 itu fungsi dia dan korang gantikan image eh, korang nak cari image. So, gantikan huruf X dengan 2 dan anda akan dapat 4 kali 2, 8 tolak 2, 6. So, inilah jawapan yang sepatutnya kita dapat. Alright.
So sangat mudah, okay? Sangat mudah. Okay, seterusnya. Okay, seterusnya ialah soalan B, eh? Soalan B. Apakah nilai x, eh? Apakah nilai x jika apakah nilai x jika hx sama dengan 10? Fungsi sama dengan 10. Apakah maksud dia? Kita kena cek nilai x, okay? Dan fungsi sama dengan 10. Bermaksud 10 ialah image, x ialah object. So, cara dia sama lagi. Cut korang punya apa fungsi? Okay, korang cut saja 4x tolak 2 dan anda samakan juga dengan 10. Okay, samakan saja kepada 10. Di sini anda terus cari nilai x. Ini adalah persamaan linear, betul? Linear equation. So, korang pindah rendah dan korang dapatlah jawapan x dia. So, 4x sama dengan ini dan x sama dengan jawapan akhir. Okay, sangat mudah. So, 4x sama dengan 12 dan x sama dengan 12 bagi 4. Jawapan dia 3. Nampak? Sangat mudah, ya? Okay, so itu soalan B. Cuba lihat soalan C. Panjang soalan dia, tapi sangat senang. Nilai yang mungkin bagi x jika fungsi h memetakan terhadap dirinya. Soalan ini sangat-sangat famous. Okay, kalau English kita akan panggil ini, find the value of x when the function h maps onto itself. If you guys face this kind of question, okay, kalau anda terjumpa soalan macam ini, memetakan terhadap dirinya, maps onto itself. Soalan ini, cara nak selesaikan dia ialah ambil balik kita punya equation fungsi ini, 4x tolak 2. Apa yang dimasukkan dengan memetakan terhadap dirinya? Iaitu 4x tolak 2, anda samakan terus dengan huruf x. Maksudnya, kalau apa-apa fungsi anda diberi, anda ada apa-apa saja fungsi dan soalan memetakan diri, ambil balik fungsi itu, anda samakan dengan huruf x. Itulah cara untuk kita jawab soalan C ni. Okay? So, untuk jawab soalan C ni, saya ambil balik fungsi hx tadi, iaitu 4x tolak 2. Disebabkan soalan menanyakan maps onto itself, iaitu memetakan terhadap dirinya, maka persamaan yang saya copy tadi, saya samakan dengan huruf x. Ni yang saya maksudkan. Okay guys. So, ingat, kalau soalan tanya memetakan terhadap dirinya, ini cara dia. Ambil balik fungsi, korang samakan dengan huruf x. Kalau bahasa Inggeris, maps onto itself. Ambil balik you guys punya function and then you let equals to x. Tugas anda, selesaikan. Find the value of x. Cari nilai x tu. Alright? Semula ABC, right? So, kita pindah-pindah randa dan kita akan dapat jawapan akhir kita ialah ini. Okay guys, inilah jawapan akhir yang kita sepatutnya dapat. So, setelah kita selesaikan persamaan linear dan akhirnya pakcik x sama dengan 2/3 adalah jawapan bagi soalan C. Okay, itu sahaja untuk hari ini guys. So, seperti biasa, jika anda ada apa-apa soalan yang ingin bertanya, sila tinggalkan di ruangan komen di bawah. Dan juga jika anda ada idea, okay, ataupun pendapat yang ingin anda sampaikan, ataupun suggestion untuk topik yang ingin anda bertanya pada video akan datang, anda juga bertinggalkan di ruangan komen di bawah. Okay guys, itu sahaja untuk hari ini. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, bye guys, assalamualaikum.